Okay, so dalam video ni kita nak tengok pasal pembiasan ombak laut ataupun refraction of sea waves. Okay, kalau dalam exam, soalan ni boleh keluar macam 3 hingga 4 markah, dia akan tanya pasal dua benda. Ada dua benda, there are two things they can ask from here. Nombor satu adalah dia akan tanya pasal amplitude. Okay, pasal ombak tu, tinggi dengan rendah ombak tu. Tu soalan nombor satu. Nombor dua, dia boleh tanya terangkan kenapa shape dia jadi macam ni. Sebab this is tengah laut. Ni adalah tengah laut. So tengah laut elok je, gelombang tu straight je. Tapi kan bila dia sampai ke pantai, kenapa dia ikut bentuk pantai? Okay, so yang kedua dia tanya tentang shape ataupun bentuk kenapa wave tu ikut bentuk pantai. So dua benda lah dia tanya. Tapi explanation kita lebih kurang. So yang pertama adalah yang ni. Okay, tiga ni untuk both amplitude boleh pakai, shape boleh pakai. Right, so untuk amplitude maksudnya pertama dan shape, dua-dua kita akan cakap pasal poin satu, dua dan tiga. Poin satu, dua dan tiga. Jom kita tengok apa poin tu. Yang pertama, cape is shallow. Okay, korang kena faham dulu gambar ni tau. So yang warna coklat ni adalah tanah ataupun darat lah. Okay, tanah, darat, pantai tak kisahlah. So sekarang ni, bila kita dekat tengah laut, bila kita tengah laut, tengok eh, kita dekat tengah laut, so tanjung lebih cetek daripada lebih cetek, manakala teluk lebih dalam. Sebab bila kita pergi sini, nampak sini pula. Okay, bila kita pergi sini, nampak tak? Kita jumpa darat dekat tanjung. Maksudnya bila kita jalan tu, bukanlah jalan, daripada tengah laut pergi ke tepi laut, kita jumpa tanjung dulu. Maksudnya tanah dia lagi banyak. Tapi kalau dekat teluk, nampak tak air dia lebih dalam? Maksudnya lambat nak sampai ke darat tu sebab air dia lebih dalam. So tanjung lebih cetek, cape is shallow, teluk lebih dalam. B is deep. Okay, so again, shallow, slow. Nampak tak? Dia ulang je benda yang sama. So shallow, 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 slow. So dekat tanjung, tempat yang shallow tadi, dia slow lah. So V dia berkurang. So bila V dia kurang, lambda dia berkurang. Kan? Sebab itulah kalau korang tengok, nampak tak lambda dia tak sama dengan yang ni. Sebab dekat nombor tiga ni, dia kata dekat B, which is faster tadi tu, panjang gelombang ni panjang. So ni panjang gelombang yang panjang. Jadi, untuk explanation tentang shape, tambah nombor empat. Okay, perbezaan panjang gelombang menyebabkan muka gelombang melengkung dan mengikut garis pantai. The difference in wavelength cause the wavefront to curve and follow the shape of shore line. Okay, sebab awal-awal kedalaman sama. So, panjang gelombang ni sama je. Tapi bila dah start ada yang laju, ada yang slow, so panjang gelombang ni pun akan berubah juga. Jadi, itulah sebabnya dia ikut bentuk tu. Kan, faham kan? So, maksudnya kalau dekat tempat tengah laut tu, laju dia sama je. Jadi, panjang gelombang pun dekat semua tempat ni adalah sama. Tapi makin dia ke darat, makin dia ke arah tanjung dan teluk, kedalaman yang berbeza membuatkan panjang gelombang dia berbeza. Jadi panjang gelombang berbeza itulah yang akan drag dia dan buat shape dia macam ni. So kalaulah soalan tanya, terangkan kenapa bentuk air laut, okay, ataupun muka gelombang mengikut bentuk pantai. Why does the shape of the wavefront follow the shape of the beach? Okay, contohnya, so jawapan dia adalah 1, 2, 3, 4. So itu adalah explanation kita. Okay, tapi kalau dia cakap pasal amplitude. Amplitude tu korang kena ingat, okay, contoh di gelombang, okay, amplitude tu yang ni, ketinggian dia. Okay, ketinggian daripada sesarang maksimum daripada titik keseimbangan. Okay, the apa maximum displacement from the equilibrium position. So, senang cerita kalau amplitude tu tinggi, maksudnya ombak tu tinggi lah. Bukan laju tau, tinggi. Bukan laju, tinggi. So, sekarang ni, dalam gambar ni korang boleh tengok. Okay, kalau soalan tanya, dekat mana tempat yang air dia amplitude tinggi ataupun mana tempat yang lebih selamat kalau orang tu nak pergi berenang-berenang ke kan. Okay, so cara nak jawab dia adalah kita tengok dekat gambar tu. Okay, kita boleh nampak warna merah ni adalah arah perambatan gelombang, direction of propagation. So tengok eh, wave tu mula-mula dia jalan straight, tapi bila dia mendekati kawasan darat tu, dia akan ke arah cape. Nampak? Dia jalan straight tapi dia ke arah. Okay, dia nak pergi ke arah B tapi away. Nampak? Semuanya berkumpul dekat cape. Semuanya berkumpul ke arah cape. So maksudnya wave tu, okay, dia semua converge towards cape, away from
B. So wave tu dia akan bawa energi lah. So energy converge to escape, which is menumpu ke arah tanjung. Maksudnya semua air tu pakat-pakat pergi ke arah tanjung. Jadi bila dia pergi tanjung, maksudnya dia tak pergi teluk lah. Okay, jadi dia tersebar dari teluk tu, maksudnya menjauhi teluk. Instead of pergi ke teluk, dia pergi macam dia buat. Dia bengkok sikit. Dia bengkok sikit pergi ke arah tanjung. Kenapa dia bengkok? Sebab pembiasan lah. Okay, jadi kalau dah tenaga semua pergi arah tanjung, okay, mestilah ombak dekat tanjung yang besar. Jadi dekat tanjung, air dia jadi tinggi. Tapi kat sini, air dia jadi rendah. So, amplitude pada tanjung lebih besar daripada teluk. Amplitude pada tanjung lebih besar daripada teluk. Jadi kalau lah macam, jadi dekat sini point kita, kalau soalan tanya pasal amplitude, 1, 2, 3, 5, 6. Okay, kalau soalan tanya yang mana lagi selamat, kita akan pilih teluk lah. Selamat as in air dia, ombak dia tak tinggi sangat. Sebab kalau dekat tanjung, semua air tu pergi ke arah tanjung. Jadi dia punya tenaga tu tinggi. Jadi dia kurang selamat lah. Okay, ini adalah cara-cara nak explain berkenaan dengan pembiasan ombak laut. Okay, so dalam video seterusnya, kita masih lagi dalam pembiasan. Tapi kali ni kita akan tengok pembiasan gelombang bunyi pula. Okay? Alright. Terima kasih.